Kita boleh hidup dengan baik, dengan manis muka, dengan perasaan kasih mesra antara satu dengan lain. Tidak terkira apa bangsa, apa agama, apa rupa, apa kulit, apa pun tidak kira Asal kita boleh duduk sama sekali sebagai satu bangsa. Kembang mekar bunga di taman, hiasan sanggul nak darah sunti, salam perkenalan hamba ucapkan buat pelawat di ruang ini. Setelah negara kita mencipta sejarah besar pada 31 Ogos 1957, kini selepas enam tahun, sekali lagi kita telah mencipta sejarah dengan penggabungan tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan Singapura yang dikenali sebagai Malaysia. Baiklah, hari ini kita akan belajar tentang pengukuhan negara dan bangsa Malaysia, bab 6 tingkatan 5. Baiklah, bab ini terbahagi kepada lima bahagian iaitu cadangan ke arah pembentukan Malaysia, faktor-faktor, reaksi terhadap pembentukan Malaysia, langkah-langkah dan perjanjian Malaysia 1963. Siapakah tokoh yang terlibat dalam cadangan ke arah pembentukan Malaysia? Tokoh yang pertama ialah Lord Brazy pada tahun 1887 dengan idea cadangan untuk menggabungkan Sarawak, Sabah, negeri-negeri Melayu dan negeri-negeri Selat. Pada tahun 1948, tokoh Sir Malcolm MacDonald telah memberi cadangan untuk menggabungkan Sarawak, Sabah, Singapura, Brunei dan Persekutuan Tanah Melayu. Pada tahun 1955, Lim Yew Hock dan David Marshall telah memberi idea cadangan untuk menggabungkan Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu. Pada tahun 1956 pula, Dato' On Jafar telah memberi idea cadangan untuk menggabungkan Sarawak, Sabah, Singapura, Brunei dan Persekutuan Tanah Melayu yang dinamakan Malaysia. Manakala pada tahun 1959, Lee Kuan Yew telah memberi cadangan untuk menggabungkan Singapura dan Tanah Melayu. Hasilnya, pada 27 Mei 1961, Tunku Abdul Rahman telah mencadangkan pembentukan gagasan Malaysia semasa majlis makan tengah hari anjuran Persatuan Wartawan Luar Negeri bertempat di Hotel Edelweiss Singapura. Apakah faktor-faktor pembentukan Malaysia? Faktor yang pertama ialah faktor politik, iaitu kebangkitan pengaruh Barisan Sosialis yang menang dalam pilihan raya Hong Lim di Singapura yang telah menggugat rancangan British memberikan kemerdekaan kepada Singapura. Lee Kuan Yew menganggap Barisan Sosialis sebagai berhaluan kiri. Selain itu, Lee Kuan Yew juga telah mendesak British kerana pengaruh komunis. Seterusnya, ancaman komunis juga wujud di Sarawak. Berikutnya, penubuhan Malaysia akan mempercepatkan kemerdekaan Sabah, Sarawak, Singapura dan Brunei. Di samping itu, penubuhan Malaysia merupakan proses dikolonialisasi British. Faktor yang kedua ialah faktor ekonomi iaitu untuk mewujudkan pasaran lebih luas bagi menggalakkan pelaburan dan perkembangan industri pertanian. Selain itu, kerjasama serantau dalam memanfaat sumber yang ada seperti biji timah. Faktor yang ketiga ialah faktor sosial iaitu untuk mengimbangi jumlah dan kadar pertumbuhan kaum. Selain itu, untuk memperlihatkan kesepakatan dan semangat setia kawan dan memajukan negeri masing-masing demi kepentingan bersama. Seterusnya, kita beralih pula kepada reaksi terhadap pembentukan Malaysia dalam negeri Tanah Melayu. Kebanyakan parti politik menyokong penggabungan ini tetapi terdapat perbezaan pendapat tentang pelaksanaannya iaitu PAS minta perundingan terlebih dahulu dan UMNO bersetuju penggabungan ini tetapi tidak melibatkan Singapura dan keputusan mereka adalah menyokong seterusnya negeri Singapura PAP menyokong kerana bimbang pengaruh berhaluan kiri iaitu komunis barisan sosialis menentang kerana menganggap penggabungan ini satu penjajahan bentuk baharu Hasilnya diadakan referendum iaitu pungutan suara dan keputusan ialah menyokong. Seterusnya ialah negeri Sarawak iaitu parti politik bergabung membentuk Parti Perikatan Sarawak dan menyokong pembentukan Malaysia kecuali SUPP manakala keputusannya ialah menyokong seterusnya negeri Sabah. Parti Perikatan Sabah menyokong pembentukan ini tetapi mengumumkakan tuntutan yang mengandungi 20 perkara Sabah. Seterusnya ialah negeri Brunei. Pada peringkat awalnya mereka menyokong tetapi kemudian menolak penggabungan ini kerana berlaku pemberontakan yang diketuai oleh AM Azahari yang ingin menubuhkan kerajaan Kalimantan Utara dan mereka menolak gagasan Malaysia. Reaksi negara luar Indonesia Indonesia membantah dan menganggap pembentukan Malaysia sebagai neokolonialisme iaitu penjajahan bentuk baharu. Pandangan ini dikemukakan oleh Parti Komunis Indonesia yang mempengaruhi Presiden Soekarno seterusnya melancarkan ganyang Malaysia. Berlaku serangan terhadap kapal-kapal nelayan dan pencerobohan udara. Apabila tentera Indonesia mula melancarkan serangan, Malaysia bertindak balas dengan bantuan tentera Commonwealth. Tunku Abdul Rahman turut menghantar telegram kepada Setiausaha Agung Bangsa-bangsa Bersatu. Hubungan tegang ini berpanjangan hingga bulan September 1965 apabila berlaku pemberontakan bersenjata yang membawa kepada penggulingan Presiden Soekarno oleh Jeneral Soeharto. Menjelang Ogos 1966 berakhirlah konfrontasi Indonesia terhadap Malaysia. Seterusnya ialah negara Filipina. Presiden Mashapagal telah membuat pengumuman rasmi menuntut hak terhadap Sabah pada bulan Jun 1962. Kerajaan Filipina mendakwa Sabah masih sebahagian dari milik Kesultanan Sulu. Tuntutan ini berdasarkan perjanjian lama pada 22 Januari 1878 antara Sultan Jamalul Alam dan Baron von Everbeck yang kemudian telah dijual kepada Alfred Dent yang telah menubuhkan Syarikat British Utara Borneo SBUB Syarikat tersebut memerintah Borneo sehingga kedatangan Jepun. Pada tahun 1946, SBUB menyerahkan pemerintahan Sabah kepada Kerajaan British. Pajakan diisytiharkan tamat oleh waris Kesultanan Sulu yang terakhir iaitu Ismail Kiram. Menjelang bulan Jun 1966, Filipina mengiktiraf penubuhan Malaysia. Pengiktirafan ini diberikan menerusi usaha membaiki hubungan melalui pertubuhan serantau iaitu Mahvilindo. Bahagian 4, langkah-langkah pembentukan Malaysia. Ini merupakan rentetan langkah-langkah pembentukan Malaysia. Yang pertama, Lawatan Tunku Abdul Rahman ke Sabah dan Sarawak untuk menerangkan tentang konsep, tujuan dan matlamat gagasan Malaysia. Seterusnya, rundingan antara pegawai kanan Persekutuan Tanah Melayu dengan pegawai-pegawai British dari Sabah dan Sarawak Penubuhan Jawatan Kuasa Perundingan Perpaduan Kaum JPPK bagi menerangkan dan mengumpul pandangan penduduk. Seterusnya, penubuhan Suruhanjaya Kobold bagi meninjau pendapat penduduk Sabah dan Sarawak tentang gagasan Malaysia. Penubuhan jawatan kuasa antara kaum yang bermesyuarat sebanyak 24 kali bagi mewajarkan penyertaan Sabah dan Sarawak. Sidang kemuncak melibatkan melibatkan Tunku Abdul Rahman, Presiden Soekarno dan Presiden Masypagal telah membawa kepada penubuhan MeVilindo. PBB menghantar wakil iaitu Lawrence Michael Moore bagi meninjau semula pandangan penduduk Sabah dan Sarawak. Tinjauan PBB mendapati majoriti penduduk Sabah dan Sarawak bersetuju menyertai gagasan Malaysia dan akhirnya pengisytiharan pembentukan Malaysia pada 16 September 1963 Akhirnya kita telah sampai kepada bahagian yang kelima iaitu perjanjian Malaysia 1963 Penggubalan Akta Malaysia Akta yang memperuntukkan penggabungan Persekutuan Tanah Melayu Singapura Sarawak dan Sabah yang seterusnya dinamakan sebagai Malaysia. Ia ditandatangani di London pada 9 Julai 1963. Diperkenankan oleh Ratu Elizabeth, diluluskan oleh Parlimen Britain dan di negara kita diluluskan oleh Parlimen Tanah Melayu, Dewan Perhimpunan Singapura. Majlis Undangan Sarawak dan Sabah yang seterusnya diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong pada 26 Ogos 1963. Apakah kepentingan Akta Malaysia? Kepentingan Akta Malaysia ialah merealisasikan penubuhan Malaysia dan sebagai bukti bahawa Malaysia ditubuhkan secara rasminya pada 16 September 1963